Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and hi everyone. Okay, ini adalah tutorial video macam mana kita nak install Power BI untuk desktop. Okay, first of all, kita Google Power BI desktop and then kita klik download Microsoft Power BI. Okay, ini adalah official website untuk Power BI Microsoft. Okay, kita klik pada produk. Okay, kita akan klik pada Power BI desktop. Okay, kita klik download free. Okay, dan ini akan bawa kita ke Microsoft Store. Okay, untuk buka Microsoft Store, kita tak boleh menggunakan company punya Wi-Fi. Jadi, kita kena guna Wi-Fi sendiri ataupun mobile hotspot lah. Okay, kita open Microsoft Store. Dan kita akan nampak interface seperti ini. And then, untuk size Power BI desktop adalah lebih kurang dalam 2.3 GB. Tapi saya sarankan untuk ada lebih banyak storage lah, sebab mungkin akan ada update dari semasa ke semasa. Untuk sistem requirement, Microsoft Store akan auto detect sama ada kita punya laptop capable atau tak untuk install dan run Power BI desktop. Okay, ini adalah minimum spec untuk run Power BI desktop. Okay, jadi kita klik install macam biasa. Dan lepas download settle, kita tengok sepatutnya Power BI desktop kita adalah seperti ini interface dia. Okay, next kita akan import data. Jadi kita klik pada import data from Excel. Okay, kita klik pada Excel file yang kita nak convert into dashboard. Okay, dalam Excel file yang saya pilih tadi hanya ada satu employee, satu sheet sahaja, iaitu employee. Jadi memang akan keluar satu option je lah. Kalau let's say dalam Excel file kita ada beberapa sheet, jadi dia akan keluar all the choices dan kita boleh pilih yang mana satu yang data yang kita nak bawa masuk dalam dashboard. Jadi kat sini saya klik employee and then akan ada dua pilihan, sama ada load atau transform data. Transform data ni lebih kepada kalau kita nak betulkan dulu data tu ataupun kita nak check. Tapi dalam load, okay, kalau macam Excel file yang saya pilih ni dah memang bersih, jadi saya just load straight away. Okay, jadi dia akan ambil masa sekejap. Alright, so kita dapat tengok dekat bahagian data ni dah ada kita punya sheet yang kita pilih tadi. Jadi maksudnya data tu sudah pun kita import dalam Power BI. Okay, dekat bawah, contoh dekat bawah employee ni akan ada lagi banyak choices lah based on column yang ada pada Excel file tersebut. Okay, kalau kita nak betulkan data view tu, kita boleh select pada data view. Okay, ini adalah Excel file yang tadi yang kita dah pun import. Okay, so kat sini kita boleh tengok lah. Okay, jadi bila kita dah import data ni, kita boleh start untuk buat dashboard. Okay, dashboard yang kita nak try untuk recreate hari ni adalah dashboard macam ni, yang mana yang saya telah pun buat. Okay, so kita akan start from scratch. Okay, first of all, saya prefer untuk start dengan header, which is saya letak rectangle. So kat sini kita boleh adjust lah ikut kita punya preference. Contoh dari segi color, size dan sebagainya. Sebenarnya dashboard ni terpulang pada creativity kita sendiri. Okay, so kita go to format. Kalau let's say kita nak tukar kita punya header. Kalau macam saya nak tukar color dia. Jadi saya akan pilih style. Saya akan ambil color pink. Okay, and then kita proceed kepada yang first tadi yang kita nampak. Nama ni kan, first name, last name ni. Okay, so kita akan buat benda tu dulu. So first of all saya nak resize kecil sikit. Okay, so kalau kita dapat tengok tadi, data yang ada dalam tu adalah first name dan last name. Jadi first kita pilih kita nak buat dalam bentuk apa. Ada banyak pilihan untuk visualization. Kita kena pilih yang sesuai lah. Jadi kalau macam tadi kita akan pakai table, so kita klik pada table and then kita resize ikut macam mana size kita nak tadi. Okay, and then kita pilih data yang kita nak bawa masuk.
Contoh dia ada beberapa cara lah, sama ada kita klik dan kita drag and drop dalam table, ataupun kita boleh drag and drop dalam kolom, ataupun tak salah saya kita boleh just klik just boleh tick lah. So kita nak ambil first name dan last name. Okay. Alright. So kita boleh, okay, akan ada section. Okay, kalau kita klik dekat sini akan ada format your visual, and then dekat sini ada visual dan also general. So general ni adalah lebih kepada background dan sebagainya. So saya nak ubah visual ni merujuk kepada table tu sendiri. Okay, saya nak ubah style dia. Saya prefer minimal sebab dia nampak lebih clean. Okay, then untuk color kita mesti nak tally lah. Kalau macam saya nak color satu color je, jadi saya nak pink juga. So saya akan pergi kepada value, dan saya akan tukar alternate background color ni, saya akan ambil pink. Okay, so macam ni lah yang saya nak. Okay, so dia sebenarnya bergantung pada creativity lah. Tak ada betul, tak ada salah. Jadi ikut creativity masing-masing lah. Okay, next kita tengok balik. So kita nak try buat count of employee ID buyer. Okay, jadi data yang kita perlukan, okay, apa bentuk yang dipakai, bentuk visualization yang dipakai. Kalau kita tengok tadi, dia pakai cluster bar chart yang melintang macam ni. So kita boleh pilih data yang kita nak masukkan, which is count by employee. So employee ID dan juga buyer kan. So kalau kita tengok bawah as of date tadi, okay, bawah as of date ni akan ada beberapa section lah. So kita boleh pilih date hierarchy ni, kita boleh pilih year. So akan ada 3 year, which is maksudnya dalam Excel tu ada 2021, 2022 dan juga 2023 lah. And then kita boleh resizekan dia. Okay, again ini semua bergantung pada kita punya creativity lah. Okay, so kalau kita nak ubah, kita boleh go to format your visual. Okay, kalau macam saya akan go for one color only. So saya akan pilih color yang sama jugalah. Okay, kalau contoh kita ada preference kan, macam ada certain orang dia kata, oh berapa value ni, susah nak nampak kan. Kita boleh hover kita punya mouse, kita punya cursor dekat sini, dan dia akan tunjuk berapa bilangan, maksudnya 901, 823. Tapi kalau ada orang nak display, kita boleh go to data label dan kita on kan. So dia akan keluar lah kat sini table. Okay, and then kita akan teruskan dengan count of employee ID by ethnicity, and which is kalau kita tengok kat sini by ethnicity pula. Jadi map yang digunakan kat situ adalah tree map. So tree map, so kita adjust according to size yang kita nak. And then employee ID, kita akan pakai balik employee ID dan juga ethnicity. Okay, employee ID dan juga ethnicity. Okay, so ada beberapa ni lah, so kita adjust ikut kita punya preference juga. Okay, so dekat sini kita boleh tukar dia punya color macam biasa. Format visual colors. Okay, so macam saya tadi, okay, kita nak buat sebiji kan, hitam, pink. So kita akan ambil hitam and then pink. Pink ada beberapa tone lah. Okay, let's see macam ni. Okay. Okay, so kalau tengok balik dalam yang kita buat tadi, saya on kan semua border untuk nampak lebih kemas. So kita boleh on kan border untuk semua ni lah. So dekat sini kita go to general, effect and then visual border. So nampak dia akan tunjuk border kat situ lah. Dan ni pun sama juga, kita akan on kan general, effect, visual border on, sama dengan
table ini juga. So kita akan on visual border dia. So nampak lebih kemas lah. Okay, and then kita akan teruskan kepada count by gender and count of employee. Okay, so count by gender tu kita tahu dia guna pie chart. So kita klik pada pie chart dan kita locate kat mana kita nak letak. Okay, then saya rasa maybe ni macam tak balance, so saya akan resize sikit. Okay, untuk pie chart kita ni kita nak by gender, so kita akan pilih employee ID dan juga gender. Okay, so macam ni lah kalau kita tengok tadi. Okay, gender dia letak female dan male dekat bawah. Okay, so kalau let's say kita nak display dia dekat bawah, kita tekan legend ni, kita position, kita buat bottom center, so dia akan ada kat bawah lah, dan kita akan dapat pie chart yang lebih besar. So kat sini saya akan tukar color juga. So kalau ikut yang ni, hitam dan merah, hitam dan merah. So hitam dan merah. Okay, kita go to general, effect, go to visual, slice. Okay, slice, and then female saya ambil color pink, dan male saya akan ambil color hitam lah. Okay. Oh, and then kita akan macam biasa, untuk nampak lebih kemas, kita akan on dia punya border. Okay, and then kita teruskan dengan dia punya count of employee ID, which is kita nak display dia besar lah. So kita akan pakai kat sini, kita akan pakai cut. Cut ni selalu kita pakai kalau kita nak display satu information yang besar, so memang nak bagi clear. So kita akan resize. So kita boleh adjust lah sendiri kalau kita rasa tak okay. Okay, and then cut, kita nak pakai, kita nak masukkan apa tadi, count of employee ID. So saya akan masukkan employee ID. So okay, kalau kita nak masukkan sebarang data, kita kena klik dulu dekat dekat kat mana visualization yang kita nak masukkan lah. Kalau tak, tadi kalau kita klik randomly, dia akan keluar suggested punya visualization. So saya dah klik dekat ni, and then saya nak masukkan tadi employee ID. Okay, dekat sini ini adalah employee ID yang the total one lah. So kita kena ubah, kita kena pergi dekat dekat sini, kita drop down, and then kita pilih count distinct. Okay, sebab apa? Apa beza count distinct dengan count biasa? Is count distinct, dia kira bilangan unik. Maksudnya, contohnya setiap nama, katakan nama saya dalam database kan, ada 4 nama saya kan. Jadi kalau kita ambil count biasa, dia akan kira total, akan ada 4 nama saya, dia akan kira 1 sampai 4, dia akan masukkan sekali. Tapi kalau kita ambil count distinct, dia akan ambil unik. Maksudnya satu nama satu je. So kalau contoh dalam tu ada 3 orang yang nama dia ada beberapa kali, jadi dia akan ambil sebagai 3 nama je, 3 nama je saja. So sebab tu pentingnya untuk kita tahu beza antara count distinct dan juga count biasa. So kita akan pakai count distinct kat sini, dan automatically kita akan nampak the total number of employee is 78. Okay, so kita akan tukar background dia, general, effect, background pink. Okay, bukan sangat ke. Okay, kat sini. Okay, saya akan pakai color yang pekat. Okay, saya rasa background ni tadi yang kalau ikutkan ni, background ni lebih cair lah. So kita akan tukar dia kepada color yang lebih cair. Shape, style, color kita ambil cair sikit. Alright. So saya rasa itu samalah dengan apa yang kita buat ni. Okay, and then kita akan teruskan dengan map. So
Untuk map, kita ada dua option. Sama ada kita nak pakai map ataupun fill map. So dekat sini kita akan pakai map. So kita klik and then kita drag. Okay, and then kita akan cari employee ID sebab kita nak guna map tu untuk tengok keberadaan setiap employee. Jadi kita perlukan employee ID dan juga kita punya country. Kita nak tengok by negara kan. Okay. So saya lagi prefer untuk guna map setting. Kita tukar. Kita nak buat macam tadi, kali hitam tu. So kita ambil Arial. Okay, macam tu. Okay, so kat sini kita boleh adjust lah. Kalau kita tengok ni, okay, dia tak ada label untuk map dan juga dia punya map tu agak besar. So kat situ kita dah boleh buat adjustment lah. So maybe kita go to general and then title kita buang. Okay, so dia makin besar. And then kita kena adjust satu-satu ni lah untuk bagi dia lebih besar. Okay. Okay, and then kita adjust lagi besar. Alright. Okay, so saya rasa a bit same dengan apa yang kita buat tadi. Cumanya yang tu lebih besar lah saya rasa. So seakan-akan lah boleh kita sama lah ya. Okay, and then kita tengok dekat kita punya ni yang visual. Okay. Okay, yang bubble tu kalau kita tengok bubble dia color pink juga kan. Jadi kita akan go for bubble. And the size kita akan besarkan sikit untuk lagi jelas. Okay, and then color kita akan tukar kepada color pink juga. Alright. So dekat map ni kira kita boleh drag jugalah untuk tengok the whole location. Okay. Okay, and then kalau untuk ini saya rasa saya terlupa untuk buat dia punya visual border. Okay, visual border juga. Okay, next kita akan buat header yang dekat atas. Okay, so kalau kita tengok balik header yang dekat atas dia ada country, year dan juga reset selection. Okay, dan juga post Malaysia punya icon lah. Jadi kita akan start dengan country dan year dulu. Okay, ini saya besar sikit. Okay, dan kita boleh adjust. Alright. Okay, so tadi kita nak buat country and year kan. Jadi kita ambil country. Okay, untuk country kita ambil kita akan ambil, okay, kita tekan kat mana-mana dalam ni untuk kita dapatkan visualization punya tab. And then untuk country tu sebenarnya dia pakai mana? Okay, dia pakai filter. So kita ambil slicer, nama dia slicer. So kita ambil slicer. Dan tak apa, kita masukkan dulu, kita pilih country lah untuk dapat slicer. So dekat sini kita adjust dia punya visualization. Kita nak ambil slicer setting tu macam tadi kita nak ambil tu, kita pakai tile. So tile, so kita adjust coding yang kita nak lah. So dekat sini dia remove background sebenarnya. Jadi effect background tu kalau kita nak remove, kita just off. Okay, so dia automatic akan jadi macam ni. Okay, kalau ikut yang tadi punya reference, title dia punya header dia say on. Tapi okay, kita pakai country kan. Okay, kat sini kita boleh tukar juga. Kalau let's say kita nak tukar kepada title lain, kita boleh edit kat sini. Font saya akan pakai color putih untuk sama dengan tadi. Okay, so kita repeat the process for kita repeat the process for the year pula. So kita ambil kat sini, kita nak pakai benda sama, slicer.
Tapi kita nak pakai year. Okay, ini jenis slide. So kalau kita nak tukar sama macam tadi, kita tukar slicer setting, kita ambil tile. So kita buat proses yang sama. Kita adjust dulu. Okay. And then kita remove background lah. Go to visual, kita tukar dia punya header kepada putih juga. Alright. Okay, so kita tengok. Okay, dia lebih panjang and kecil lah. Okay, so boleh, itu kita boleh ikut kita punya preference. Kalau kita nak lagi kecil pun boleh. Okay, macam ni. And then kita kecilkan. Okay, lebih kurang macam ni lah. Okay, and then apa yang ditambah kat sini adalah reset selection tu. Maksudnya kalau contoh kita dah select 2021 kan, so bila kita klik function slicer tu, dia akan jadikan apa yang kita klik tu sebagai the main ni lah. Maksudnya yang data yang lain, overview ni, dia akan berubah mengikut pada tahun 2021 je saja. Macam contoh kita dapat tengok kan, employee ID ni akan jadi 2021 saja. Tapi kalau kita nak clear, okay, let's say kita dah pilih beberapa filter kan, 2021 untuk Australia saja. Kalau kita nak clear, kita boleh just tekan control and klik dekat reset selection ni. So dia akan clear the whole filter tu lah. Okay, so untuk buat clear filter ni, so kita pergi dekat insert, button, clear all slicer. Dan kita tarik, kita adjust lah. Kecil sikit. Alright. So dekat sini kita go to format, and then button, style tu kita dah tukar. Kita nak ambil katakan color dia putih kan. So kita nak buat apa? Reset selection. Kita besarkan sikit font dia. Dan kita boldkan. Okay, and then kita tengok kepada dia punya border putih. Alright. So macam ni lah bentuk dia. Okay, and then untuk tambah apa Post Malaysia punya logo, or any logo yang kita nak lah kan. So kita pergi kat insert, image. Okay, so saya akan cari Post logo. Okay, so yang ni. Dan mungkin nanti saya boleh masukkan sekali lah file post ni untuk siapa yang nak pakai logo ni. Okay, and then kita just adjust. Okay. Alright. Okay, so kita tengok. Okay. Okay, lebih kurang lah kan. Okay. So sekejap, yang ni dia punya tu saya perasan dia colour putih. Bukan, dia punya teks pun colour putih. Okay. So lebih kurang lah. Okay, so next kita akan pergi kepada part yang seterusnya, which is kita nak drill through. Contohnya kalau kita tengok dekat ni, dekat yang saya dah buat sebelum ni. Okay, so bila kita pergi kat nama orang tu, kita boleh right click, and then kita boleh drill through masuk kepada profile dia. Okay, so dekat profile ni kita boleh tengok contoh ini gambar dia, nama first, nama last dia, and then apa detail-detail yang kita nak letak untuk tahun 2021 ataupun 2023. So ini adalah detail-detail yang kita boleh check lah. Okay, so next kita akan buat benda tu. Kita akan buat the drill through. Okay, untuk buat drill through, kita perlukan satu lagi tab dekat bawah ni, which is profile lah. Maksudnya bila kita klik nama,
dia akan bawa kita ke profile tersebut. So in order to do that, okay, kita sebelum tu jangan lupa untuk save kita punya dashboard. Takut ada any issue nanti, takut dah tak boleh nak save. Okay, so kita add one more page kat bawah ni, and then kita rename as profile lah. So sebab ini akan jadi kita punya profile untuk setiap employee. Alright, okay, so profile. And then kepada siapa yang sedang menonton tutorial ni, sepatutnya dekat visualization ni tak akan ada simple image ni. Jadi untuk add simple image ni, tekan triple dot ni, get more visual. Okay, then dia akan keluar macam ni lah, pop up macam ni, and then search image, and then ambil simple image dan tekan add. So bila dah add, nanti dia akan keluar macam ni lah, dia akan ada icon macam ni. So function add image ni adalah untuk kita add on any image yang kita nak, yang mana kita dapat link dia daripada internet ataupun daripada SharePoint dan sebagainya. Okay, for example kita akan try. Okay, contoh dekat Excel. Okay, contoh kita masukkan satu image lah kat sini kan. Okay, kalau kita tengok dekat data ni, kita ada satu bahagian yang telah pun kami tambah, iaitu URL picture. URL picture ni merujuk kepada kolom di mana gambar-gambar, link gambar-gambar tu akan dimasukkan. Maksudnya bila kita pilih certain nama orang tu, akan keluarlah gambar yang telah pun kita set untuk setiap nama. So cara macam ni kita nak buat benda tu is kita buka file Excel tadi. Okay, and then kita tengok pada, okay, kita pilih satu nama lah. Sebagai contoh, kalau macam Ayan tadi yang singa tu kan, yang kita tengok contoh dekat dalam dashboard yang telah pun siap. Okay, contoh kita ambil nama lain, kita ambil nama lain kat sini. Okay, kita ambil, katakan, okay, kita ambil nama, okay, Valerie Clark. Contoh kita ambil nama Valerie Clark, ataupun Gordon Collins. Okay, kita ambil nama Gordon Collins. Okay, so kita buka Excel, kita filter nama, kita search Gordon Collins. So kita antik dulu nama semua orang, Gordon Collins. Okay, and then kita akan keluar Gordon sahaja. Okay, dekat Gordon punya nama, kalau kita tengok tak ada sebarang URL lagi lah, ataupun link gambar yang kita nak. Okay, so contoh dekat sini, katakanlah kita nak add gambar untuk Gordon. So katakan, okay, kita add gambar contoh Gordon Ramsay contoh. So kita buka, kita ambil satu gambar. Okay, contoh gambar ni lah sebagai contoh kan, and then kita klik. Okay, and then kita copy image dia. Pastikan yang kita copy tu bukannya daripada Google saja, kita kena masuk sampai ke dalam gambar tu punya source lah, which is kat sini memang dah last lah, tak boleh nak klik lagi. So kita right click, copy image address, kita back to Excel, and kita copy kat sini, kita paste, and then bila kita paste, kita perasan dia tak jadi link lagi. So kita tekan dekat nama yang kat atas ni, and then kita space, and then kita tekan dekat mana-mana kolom. So dia auto jadi link, and then kita drag sampailah full, sampailah nama semua nama Gordon ni covered. Contoh, alright, Gordon kan. Okay, so covered semua. So apa kita patut buat, kita perlu save supaya supaya apa yang kita buat, changes yang kita buat tak akan hilang lah. And then kita balik kepada kita punya dashboard. Okay, dekat sini kita juga kena update. So kita tekan triple dot dekat employee ni, file besar ni, and then kita refresh data. Okay, dia akan refresh dengan current Excel punya file yang connected. Okay, and then kita tengok URL picture. Okay, kita klik URL picture, kita tekan gambar ni, and then URL picture. So dia tak akan keluar gambar lagi. Kenapa? Sebab kita tak connect lagi, kita tak drill through lagi dengan profile siapa-siapa. Betul. So kita drill tu. Okay, tadi kita add nama Gordon kan. So kita ambil first name. Okay, kita drag sini. Okay, and then kita apa tadi, Gordon, betul tak? So kita search nama Gordon.
Gordon. Okay, so first name is Gordon. So nampak dia automatic keluar. And then kita juga boleh drag untuk nama, untuk last name. Okay, last name kita ambil tadi Gordon tu Collins, betul? So Gordon Collins akan keluar. Okay. Okay, and then kita masukkan card untuk letak nama first name and last name dia lah. Okay, ni kita akan guna first name. Okay, and then for the last name kita akan buat lagi satu card. Alright. Okay, kita ambil last name dia. Okay, no, last name. Gordon Collins, betul? Okay. Okay, so kalau kita tengok kat sini, first name. Okay, macam tak sedap lah kan? So cara nak ubah dia, kita nak rename. So rename for this visual. So kita boleh rename dia sebagai first name sahaja. Okay, and then jadi first name. Sama juga macam case ni. So kita rename visual. So kita jadikan dia last name sahaja. Okay. Ni kita tengok susunan balik. Okay, ni kita rapatkan. Right. Boleh rapatkan. Alright. And then kalau kita tengok balik dekat sini, so apa? Base salary by month. Okay, first of all kita akan letak year dulu. So cara nak letak year, macam yang kita buat tadi, slicer. And then kita cari as of date, tapi kita pilih year. So kita nak dalam bentuk tile. So slicer setting, tile. Okay. Alright. Okay, so next kita akan buat base salary by month. So kalau kita tengok kat sini, dia ambil Januari sampai Disember. By month kan, dia nak by month. Okay, so cara dia, tadi kita tahu dia ambil clustered column. Okay, and then kita ambil month, kita ambil base salary. Okay, okay. So kita besarkan. So ini pun bergantung pada kreativiti masing-masing lah. So nak besar mana apa semua. Okay, so saya rasa ini okay. Dia maybe ini pun boleh atas sikit. Okay. Okay, so macam biasa kita tukar dulu dia punya visualization dia. Kita ambil column, tukar jadi color pink. Okay. Okay, and then kita letak border untuk bagi jadi lagi kemas lah. So border, visual border kita on. Okay, and then ni saya akan buat center sikit. Okay, so ini kalau kita tengok table yang tadi, base salary by month, amount. So macam tak cantik lah kan. So kita boleh edit by kita punya format visual. Okay, sum of base salary ni kita tukar. Kita buat apa? Base salary, base salary by month. Okay, sama tak? Base salary by month amount. Okay, so dia pakai caps lock. Okay, uppercase, base salary by month. Okay, so kita tengok dia auto tukar. Okay, and then itu untuk title. And then kalau untuk ini kita panggil what is this. So, title kita tengok ataupun okay, kita boleh rename dia dekat sini macam cara tadi juga. Rename, kita boleh tak apa, amount. Alright, so dia jadi amount. Okay,
Dan cuba tengok lagi. Okay, and then kita akan tambah bawah ni lah, division, job, family, apa semua tu. Dan yang ni saya rasa dia menggunakan table. So kita akan ambil table dan kita akan buat dia macam ni lah. Okay, and then dia akan okay, kita masukkan division. Dan apa ni? Oh, okay. Kita buat lagi. Okay, kita tick division. And then selain tu kita ada apa lagi? Kita ada job, family, job title. So kita masukkan semua detail-detail yang perlu diperlukan lah. Job, family, job title, education, initiative, education, ethnicity, tempat time, base salary, gender, date birth. Base salary, gender, date of birth. Okay. Okay, so kita tengok kat sini. Okay, so kalau kita tak nak dia keluar total macam ni, so sepatutnya kita tak pilih sum of base salary lah, sebab ini dia akan bagi hasil tambahan. So kita boleh ubah kat sini. Kita boleh letak okay, ni sum. Kita boleh juga tukar kalau kita nak average, minimum atau maximum. So kat sini kita akan letak don't summarize. Okay, so kenapa ada banyak kat sini? Okay, maksudnya ini semua adalah rekod yang menunjukkan base salary tu adalah macam contoh, kira sama ada dia naik gaji ataupun dia maybe naik pangkat lah. Tapi kalau kat sini kita tengok pangkatnya semua sama, jawatannya semua sama, jadi kita assume dia naik gaji. Okay, so that's why lah. So kita besarkan. Alright. Okay, so itu adalah cara macam mana kita nak tengok. Okay, contoh kita tengok pada tahun 2023 je kan. Okay, ini adalah Januari, Februari, Mac, April. Pada tahun 2022 pula, okay, penuh. Mungkin data dia pada 2023 limited sampai April saja. Jadi disebabkan tu ada 4 je lah. So kalau kita tukar total, okay, ini adalah totalnya. Dan setakat ni dah ada 5 rekod untuk Gordon Collins dalam sistem. Mungkin 5 kali naik gaji ataupun macam tu lah, lebih kurang. Okay, so okay, then okay, yang bagusnya pasal Power BI ni, bila dia recognize pattern. So let's say bila kita kembali balik kepada page tadi, okay, let's say lah kalau kita tak nak Gordon Collins, kita ambil orang yang kami tak buat lagi dan juga yang bukan Gordon Collins juga. So kita ambil Johnny Donson katakan. So kita right click, kita pergi ke profile Johnny Donson, and then dah siap dah template base salary apa semua dah siap juga. And then dia dah bagi tahu juga pasal Johnny Dawson ni. Okay, so satu lagi, cuma di gambar dia tak ada disebabkan kita tak attach any URL dalam Excel macam yang kita buat tadi. So sebab itulah tak ada. Okay, and then okay, kalau kita nak recognize, nak tengok pattern, contoh tak silap saya, kita boleh klik and then kita tekan control, kita tekan satu lagi, and then kita right click, and then kita tekan analyze. Ke boleh klik kat sini, analyze. Okay, explain the decrease. Maksudnya dia akan bagi tahu berapa persen decrease daripada April ke Mei. So itu adalah salah satu kira macam artificial intelligence punya features lah dalam Power BI. Alright. So boleh kata kita dah almost siap lah, tinggal untuk masukkan setiap URL gambar saja. And kalau ada any information untuk kita tambah dalam table ni, kita boleh tambah. Satu lagi, yang tadi kalau tengok yang okay, dia colour pink kan yang bawah punya last name tu. So kita pun tukar, pergi dekat bukan general, sebab dia melibatkan background. So background dia kita ambil colour pink. Okay, so kita akan tengok sebarang perubahan yang kita buat kat sini memang akan affect sekali dengan ni lah, dengan yang ni. Okay, so saya dapatkan. Okay, let's say contoh kita pergi dekat sekarang ni, contoh
kita pergi dekat nama yang kita buat tadi, Gordon kan. So Gordon dari through profile. Alright, so kita tengok memang kira dah siap lah. Okay, alright. Okay, and then kita akan pergi kepada last part, which is publish. Okay, untuk publish very simple. Kita just pergi pada icon publish, and then kita tekan publish, and then my workspace, kita select. Okay, and then ni kita replace lah. Kalau ada keluar macam ni, replace lah. Maksudnya saya dah publish tadi, tapi nanti dia akan just loading je. Okay, loading, and then success. So kita tekan open dalam Power BI. Okay, ini adalah Microsoft Fabric, which is, kalau tadi Power BI desktop hanyalah khas untuk developer, orang yang nak create dashboard. Jadi kita akan publish dekat Microsoft Fabric supaya semua orang yang ada access, maksudnya sama ada bos ataupun rakan sekerja kita, boleh melihat hasil kerja kita. So ini dekat website ni kita punya rakan sekerja ataupun bos ada access untuk interaktif punya viewing lah. Maksudnya diorang boleh tengok dan play around dengan, boleh interact with apa yang telah pun kita sediakan. Maksudnya tu mungkin tengok buyer kan, ataupun mungkin diorang boleh pergi page and tengok dekat orang lain punya nama juga. For example, go to Gordon punya nama and then profile. Okay, tapi any changes apa semua hanya untuk Power BI desktop. Okay, itu saja. Terima kasih.